Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada semua murid. Cikgu berharap anda semua dalam keadaan sihat sejahtera. Sebelum cikgu memulakan pembelajaran hari ini, izinkan cikgu memperkenalkan diri. Cikgu Noliana dari SMK Putrajaya Prisin 18-1. Pada hari ini, cikgu akan sambung pengajaran yang lepas iaitu bab 9, poligon asas. Murid-murid masih ingat lagi subtopik yang dipelajari sebelum ini? Tentu ingat pada pembelajaran yang lepas, murid-murid telah mengenali asas poligon, sifat segitiga dan juga sudut pedalaman serta sudut peluaran segitiga. Baiklah murid-murid, pada hari ini kita akan mempelajari tentang sifat sisi empat dan sudut pedalaman serta sudut peluaran sisi empat. Cikgu berharap agar murid-murid telah bersedia dengan buku, nota, pen dan kalkulator untuk memudahkan murid-murid membuat catatan dan pengiraan sepanjang perkongsian ilmu kita pada hari ini. Mari kita lihat objektif pembelajaran pada hari ini. Di akhir pembelajaran ini, murid-murid dapat pertama, mengelaskan sisi empat berdasarkan sifat geometri. Kedua, menentukan hasil tambah sudut pedalaman dan sudut peluaran suatu sisi empat. Ketiga, menyelesaikan masalah yang melibatkan sisi empat. Dan yang keempat, menyelesaikan masalah yang melibatkan gabungan segitiga dan sisi empat. Baiklah murid-murid, anda semua sudah bersedia untuk memulakan pembelajaran kita? Sebelum ini, murid-murid telah mengenali jenis-jenis poligon. Jom lihat paparan pada skrin. Bolehkah murid-murid cuba kelaskan bentuk-bentuk objek yang diberikan mengikut jenis-jenisnya? Tentu boleh. Kita boleh mengelaskan poligon yang diberi berdasarkan bilangan sisi. Rajah pertama merupakan sebuah segitiga. Rajah yang kedua pula ialah sisi empat. Rajah ketiga ialah heptagon. Rajah yang keempat juga merupakan sebuah sisi empat. Rajah yang kelima ialah heksagon. Rajah yang keenam ialah sisi empat. Rajah yang ketujuh ialah oktagon. Rajah yang kelapan ialah segitiga. Rajah yang kesembilan ialah pentagon. Dan yang terakhir ialah sisi empat. Senang kan? Sekarang, mari kita meneroka dengan lebih mendalam mengenai sisi empat. Lihat paparan skrin. Adakah anda mengenali bentuk-bentuk poligon ini? Ya, pasti anda kenal bentuk-bentuk ini kan? Murid-murid semua, ini adalah beberapa contoh sisi empat yang kita selalu lihat dalam kehidupan seharian kita. Sisi empat merupakan suatu poligon yang mempunyai empat sisi. Cikgu akan berkongsi mengenai jenis-jenis sisi empat dan sifat geometrinya. Kita akan mulakan dengan bentuk yang pertama, iaitu segi empat tepat. Segi empat mempunyai pasangan sisi bertentangan yang sama panjang dan selari. Semua sudut pedalaman dalam suatu segi empat adalah sama dengan 90 darjah. Perpenjurunya pula adalah sama panjang dan membahagi dua sama antara satu sama lain. Perpenjuru ialah garis yang menyambungkan dua bucu yang bukan bersebelahan. Bilangan pasti simetri bagi segi empat tepat pula ialah bersamaan dengan dua. Satu, dua. Jom lihat jenis sisi empat yang kedua iaitu segi empat sama. Segi empat sama mempunyai semua sisi yang sama panjang. Pasangan sisi yang bertentangan bagi suatu segi empat sama adalah selari.
semua sudut pedalaman segi empat sama adalah bersamaan dengan 90 darjah. Pepenjurunya pula adalah sama panjang dan membahagi dua sama antara satu sama lain. Bilangan paksi simetri bagi segi empat sama ialah bersamaan dengan 4. 1, 2, 3 dan 4. Jenis sisi empat yang ketiga adalah segi empat selari. Pasangan sisi yang bertentangan adalah sama panjang dan selari. Sudut bertentangan bagi segi empat selari adalah sama. Pepenjuru pula membahagi dua sama antara satu sama lain. Segi empat selari tidak mempunyai paksi simetri. Jenis sisi empat yang keempat pula ialah dikenali sebagai rhombus. Semua sisi bagi rhombus adalah sama panjang. Pasangan sisi yang bertentangan pula adalah selari. Sudut bertentangan dalam suatu rhombus adalah sama. Manakala pepenjuru membahagi dua sama serenjang antara satu sama lain. Rhombus mempunyai dua paksi simetri. Jenis sisi empat yang kelima pula ialah dikenali sebagai trapezium. Trapezium hanya mempunyai satu pasangan sisi bertentangan yang selari. Trapezium tidak mempunyai paksi simetri. Sisi empat yang terakhir pula dikenali sebagai lelayang. Lelayang mempunyai dua pasang sisi bersebelahan yang sama panjang. Ia juga mempunyai sepasang sudut bertentangan yang sama. Satu daripada pepenjuru membahagi dua sama serenjang bagi pepenjuru yang lain. Satu daripada pepenjurunya pula membahagi dua sama sudut pada bucunya. Lelayang hanya mempunyai satu paksi simetri saja. Murid-murid telah mengetahui mengenai jenis-jenis sisi empat dan sifat geometrinya. Sekarang, mari kita uji tahap pemahaman murid-murid tentang subtopik ini. Lihat paparan skrin. Tentukan bilangan paksi simetri bagi setiap sisi empat yang berikut. Apakah nama sisi empat yang ditunjukkan ini? Ya, betul. Ini merupakan sebuah trapezium. Berapakah bilangan paksi simetri bagi trapezium? Betul, murid-murid. Trapezium tidak mempunyai paksi simetri. Sekarang, cuba lihat darjah yang kedua. Apakah nama sisi empat ini? Ya, sisi empat ini ialah lelayang. Berapakah bilangan paksi simetri bagi lelayang? Betul, tepat sekali. Lelayang hanya mempunyai satu paksi simetri sahaja. Bagaimana pula dengan darjah yang ketiga? Ya, ini adalah sebuah segi empat tepat. Berapakah bilangan paksi simetri bagi bentuk ini? Bagus, murid-murid. Bilangan paksi simetrinya ialah dua. Jom lihat darjah yang keempat. Ya, betul. Ini merupakan satu rhombus. Berapakah bilangan paksi simetri bagi rhombus? Betul. Rhombus mempunyai dua paksi simetri. Lihat darjah yang terakhir.
Betul. Ini pula merupakan sebuah segi empat selari. Berapakah bilangan paksi simetri bagi segi empat selari? Bagus, murid-murid. Segi empat selari tidak mempunyai paksi simetri. Jom kita cuba praktis yang seterusnya. Lengkapkan setiap ayat yang berikut dengan perkataan semua, sebilangan atau tiada. Soalan pertama. Sisi empat ialah segi empat selari. Apakah jawapannya, murid-murid? Tepat sekali. Sebilangan sisi empat ialah segi empat selari. Soalan kedua. Trapezium ialah segi empat selari. Apakah jawapannya, murid-murid? Ya, murid-murid. Tiada trapezium ialah segi empat selari. Soalan yang ketiga. Segi empat sama ialah rhombus. Jawapannya, betul. Semua segi empat sama ialah rhombus. Soalan yang keempat. Segi empat sama ialah segi empat tepat. Jawapannya, betul. Semua segi empat sama ialah segi empat tepat. Soalan terakhir. Segi empat ialah trapezium. Jawapannya, ya, betul, murid-murid. Sebilangan segi empat ialah trapezium. Tanya kepada semua murid-murid yang telah berjaya menjawab soalan tadi. Baiklah, tanpa membuang masa, mari kita lihat topik seterusnya, iaitu hasil tambah sudut pedalaman bagi suatu sisi empat. Bagaimanakah dapat kita mengetahui jumlah sudut pedalaman bagi sebuah sisi empat? Jika kita teliti, sisi empat terdiri daripada gabungan dua segitiga. Masihkah murid-murid mengingati jumlah sudut pedalaman bagi sebuah segitiga? Tentu ingat lagi, kan? Hasil tambah sudut pedalaman dalam sebuah segitiga adalah bersamaan dengan 180 darjah. Maka, jumlah sudut pedalaman bagi sebuah sisi empat pula boleh disimpulkan sebagai 360 darjah, iaitu hasil tambah bagi sudut pedalaman bagi dua segitiga. Jom lihat pula hubungan sudut pedalaman dan sudut peluaran bersebelahan bagi suatu sisi empat. Sebelum ini, murid-murid telah mengetahui bahawa sudut bagi suatu garis lurus ialah 180 darjah. Oleh sebab itu, hasil tambah sudut pada garis lurus ialah bersamaan dengan 180 darjah. Lihat contoh X merupakan sudut pedalaman manakala sudut Y merupakan sudut peluaran bersebelahan, maka hasil tambah sudut X dan Y adalah bersamaan dengan 180 darjah. Jom cuba contoh yang pertama. Hitung nilai Y dalam rajah yang diberikan. Murid-murid sedia maklum bahawa sudut Y merupakan salah satu daripada sudut pedalaman sisi empat. Langkah yang pertama, murid-murid perlu mencari nilai sudut-sudut lain yang terdapat dalam sisi empat ini. Hasil tambah sudut pedalaman dan sudut peluaran yang bersebelahan ialah 180 darjah. Maka 180 darjah tolak 120 darjah adalah bersamaan dengan
60 darjah. Seterusnya, kita juga mengetahui bahawa jumlah sudut satu putaran lengkap ialah 360 darjah. Maka 360 darjah tolak dengan 310 darjah adalah bersamaan dengan 50 darjah. Hasil tambah sudut sisi 4 ialah 360 darjah. Maka kita boleh simpulkan bahawa nilai sudut Y adalah bersamaan dengan 360 darjah tolak 60 darjah tolak 130 darjah dan tolak 50 darjah. Maka jawapan kita adalah bersamaan dengan 120 darjah. Senang kan? Jom lihat contoh yang kedua. Hitung nilai Y dalam darjah yang dipaparkan. Pada soalan ini, nilai Y yang terletak pada sudut peluaran sisi 4. Oleh kerana hasil tambah sudut pedalaman dan sudut peluaran bersebelahan ialah 180 darjah, maka 180 darjah tolak 111 darjah adalah bersamaan dengan 69 darjah. 180 darjah tolak 90 darjah bersamaan 90 darjah. Oleh kerana hasil tambah sudut sisi 4 ialah 360 darjah, maka 360 darjah tolak 78 darjah tolak 90 darjah tolak 69 darjah adalah bersamaan dengan 123 darjah. Maka nilai Y adalah bersamaan dengan 180 darjah tolak 123 darjah. Maka nilai bagi sudut Y adalah bersamaan dengan 57 darjah. Seterusnya, jom kita cuba menyelesaikan masalah yang melibatkan gabungan segitiga dan sisi 4. Lihat paparan skrin. Contoh yang pertama, cari nilai X dan nilai Y dalam darjah berikut. Sebelum menyelesaikan masalah ini, kita perlu teliti gambar darjah. Lihat sisi 4 ACHI. Hasil tambah sudut sisi 4 ACHI ialah 360 darjah. Maka kita boleh simpulkan bahawa X tambah 70 darjah tambah 75 darjah tambah 160 darjah adalah bersamaan dengan 360 darjah. Seterusnya, X tambah 305 darjah bersamaan dengan 360 darjah. X bersamaan 360 darjah tolak 305 darjah. Maka nilai sudut X adalah bersamaan dengan 55 darjah. Langkah seterusnya, cari nilai Y. Sisi 4 BDEF merupakan sebuah segi empat selari.
sudut bertentangan dalam suatu segi empat selari adalah sama. Seterusnya, lihat BCG merupakan sebuah segitiga. Oleh kerana hasil tambah sudut dalam segitiga bersamaan dengan 180 darjah, maka X tambah Y tambah 60 darjah adalah bersamaan dengan 180 darjah. Oleh kerana kita telah mengetahui nilai X bersamaan dengan 55 darjah, maka X digantikan dengan 55 darjah. Oleh demikian, 55 darjah tambah Y tambah 60 darjah bersamaan 180 darjah. Maka Y tambah 115 darjah adalah bersamaan dengan 180 darjah. Seterusnya, Y bersamaan 180 darjah tolak 115 darjah. Kesimpulannya, nilai Y bersamaan dengan 65 darjah. Mari lihat contoh yang kedua. Dalam rajah di bawah, LJI dan MJK adalah garis lurus. Cari nilai X. Sudut IJM sama dengan sudut KJL adalah sudut bertentang bucu, iaitu sudut IJM bersamaan dengan 90 darjah. Oleh kerana HIJM merupakan satu sisi empat, hasil tambah sudut pedalaman HIJM ialah 360 darjah. Maka X tambah 70 darjah tambah 65 darjah tambah 90 darjah bersamaan dengan 360 darjah. X tambah 225 darjah bersamaan 360 darjah. X bersamaan 360 darjah tolak 225 darjah. Maka nilai X bersamaan 135 darjah. Jom lihat contoh yang terakhir. Dalam rajah di bawah, ABC ialah garis lurus. Diberi sudut BEC sama dengan sudut EDC. Cari nilai bagi X. Sudut ABE adalah sudut peluaran bersebelahan bagi sudut pedalaman CBE. Maka nilai sudut CBE adalah bersamaan dengan 180 darjah tolak 60 darjah. Maka sudut CBE adalah bersamaan dengan 120 darjah. Diberi dalam soalan bahawa BEC sama dengan sudut EDC. Oleh itu, nilai sudut EDC adalah X darjah. Oleh kerana BCDE merupakan suatu sisi empat, maka hasil tambah sudut pedalaman adalah sama dengan 360 darjah. Maka X tambah 70 darjah tambah X tambah 90 darjah tambah 120 darjah sama dengan 360 darjah. 2X tambah 280 darjah sama dengan 360 darjah. 2X sama dengan 360 darjah tolak 280 darjah. X sama dengan 80 darjah bahagi 2. Maka nilai X adalah bersamaan 40 darjah. Mudah kan? Baiklah murid-murid,
Ini sahaja yang dapat cikgu kongsikan untuk hari ini. Cikgu harap agar murid-murid dapat menguasai objektif pembelajaran kita pada hari ini, iaitu pertama, mengelaskan sisi empat berdasarkan sifat geometri. Kedua, menentukan hasil tambah sudut berdalaman dan sudut perluaran suatu sisi empat. Ketiga, menyelesaikan masalah yang melibatkan sisi empat. Dan yang terakhir iaitu menyelesaikan masalah yang melibatkan gabungan segitiga dan sisi empat. Cikgu amat berharap murid-murid dapat mengaplikasikan pengetahuan dan kemahiran yang dipelajari bagi menyelesaikan masalah berkaitan dengan poligon. Akhir kata, selamat maju jaya, jangan putus asa dan teruskan membuat latihan. Saya doakan semoga semua murid menjadi murid yang cemerlang. Terima kasih dan Assalamualaikum.